Jadi Pak ini kayak lipat sampah nih. Pak dulu ini. Satu. Beji macam mana? Jema kayu. Jema ketok. Menurut tu bagai sang atas lebih kurang setengah cik tapi ya. Okey. Lepas tu ni kita ambil setengah cik blok tutup. Tutup bila? Tutup basi. Tutup basi kola. Ya. Kita boleh ambil kola dulu. Kola 15 lah. Ni berapa? 2? 2.5. Jadi sini 2.5 tu. Kenapa 3.5 tu landa? Cikgu tanda 3.5. Mana? Ni? 3.5 tu sini. Se? 2? Cikgu yang pembaga tu patut. Hah? Oh, 2.5. Ha, 2.5 tak tu. 2.5. Buat ke sana ni. Kita ambil kola. Bagian ni pula 2.5 start daripada ni. Setengah cirpang. Eh? 2.5. Oh, start dari depan tu. Haa, 2.5. Start kat dari lipatan aku. Lepas tu daripada ni kita ambil bagi 2. Ambil kurang sini. Eh? Turun baru. Bagi 2. Oh lah kita ambil semua bau. Bau 18 jadi. Bau. 9. 9 capa setengah tu jadi. 9.5. 4 setengah. Ya. Tanda dulu. Kau ambil labuh dia. Labuh berapa? 20? 28 jadi 28. Hei, dah malu. Usah pula malu. Kalau sini tadi berapa? 9? Ini tu je lah. Patut kat depan. Ini tu je. Awak lagi ni lah. Saya 9.5. Jadi sini 9. Ikuan setengah tu. Ikuan setengah tu ya. Buat besan dulu ni. Ini bilok sikit je lah. Kurang sikit? Kurang setengah tu. Kenapa kecil bawah? Kenapa kecil bawah? Sebab bagang ni kita capur lagi 4.5. Sini 2.5 je. Kenapa panggil? Tepinya peso. Peso ni kembang bawah. Kalau kita ambil sama. Kalau kita ambil sama. Jadi badan jadi gebong. Tahu lah. Macam baju kurung. Betul-betul. Sebab dia peso. Fit. Macam baju kurung. Tapi katakanlah kalau baju ni nak fit lagi boleh. Kita buat gini, kita buat macam ambil pembetul. Sini kita boleh ambil, daripada ni kita boleh ambil 8 inci ataupun 8.5 inci sini. Ha? Ni 8 inci mana boleh? Ni bagian lengang. Ni. Ha, daripada ni kita buat fit sikit. Kalau nak buat fit. Ya. Kalau nak buat fit. Daripada bawah lengang tak? Dia bawah lengang. Jadi gitu. Bekang kita. Buang apa itu? Mana sini? Ha. Setengah cik. Setengah. Contoh. Jangan buat. Contoh. Nak fit. Tapi tak clear lah. Kalau cik baju tu bawa baju modern bawa. Baru buat ni. Pesok itu tak sama ke kalau fit? Pesok sama. Pesok dah lagi. Lepas tu. Habis sini kita bawa kita ambil. Ni pulak. Poket dia. 7. Setengah. Semua buat besar. Sini nak ada sama ni ya. 2.5. 4.5 tu. 4.5 tu 4 tu bila tu lah. 4.5. Sini naik. 1 inci kalau naik ni setengah inci. Ui naik. Kalau nak naik nak buat strip pun boleh. Kalau nak buat strip, oh dah. Ia sama ni. Sama je. Tengah. Dia sama.
Guna naik, naik sini sikit lah. Guna nak naik, sikit. Naik untuk dia? Naik ni. Untuk naik dada, dada. Dada. Oh. Kan dada kita tak sama. Ya, ya, ya. Sama je kan. Oh, sama je tak sengit. Ha? Naik sikit? Naik sikit lah. Sengit sikit je. Sama berapa? Sama je lah. Sama berapa? Ni. Banyak-banyak mana ingat. Ni fokus. Sini 4.5, sini nak dia 5.5. Hak lekuk bulat nak guna ni ke duit? Ha? Bulat bulat tu, duit ke? Ikut skim. Nak tangan boleh? Tangan tu boleh jadi. Ha? Ikut skim buat mana boleh anak buat pada. Duit lah, comel kan. Jadi gini apa tadi? Hak tu apa cik bibik tu? Apa tu? Ni tu tu? Sici. Ni ni. Sici suku. Sici suku. Lepas tu bila dia bawah ni, awak ambil pakcik setengah. Pakcik setengah. Pakcik setengah dari bawah. Dari bawah. Ha? Pakcik setengah daripada gasan bawah ni. Bawah mana? Bawah sekali? Ni. No, gasan ni. Bawah sekali. Ha, pakcik setengah. Buat gasan dulu ni. Sini pun awak ambil dua pakcik setengah. Maknanya dia sama dengan sama dengan ni apa? Sama dengan ni. Cuma dah sama dengan ni. Ni, ni sama dengan ni. Ambil dua pakcik setengah. Dua pakcik setengah. Sebab kalau ambil depan ni lagi, takut tak lebar tak padang. Sini kita ambil 90 lah. 6? Poket dia 2 ke bawah. Tadi 4.5 ni. Poket atas, ke bawah. Poket bawah. Ya, kata nak sici je tu. Lebih sici je. Hmm? Tak ni, kata lebih sici je. Poket bawah. Poket bawah 6.5. Oh, 6.5. Poket atas 4.5, 5.5. Sini 6.5. Kalau orang tak mahu poket lah, apa cuma tanda lah. Musa-musa. Sebab ni poket pun kita buat ke. Sebab kat pattern lah. Lepas tu beloh ni. Beloh ni kita ambil 7.5 daripada ni. 7.5 atau 8. Daripada? Daripada ni, hujung ni. Hujung tu. Okay, baik. Baik, kita nak potong. Ini berpisa. Kita boleh. Itu salah satu sebab kenapa kita gaduh mau nak belajar. Bagai jatuh sabi ya. Masa obat dia gaduh. Tapi nak buat ni dia malah aku nak buat ni dia. Eh. Jadi je Melayu. Apa yang susah? Ha? Kotak sini aku. Allah mudah ni. Lepas tu? Jangan ni berapa ni? Oh, tiga je. Tanda je lah. Okay, lepas tu bagian belakang. Ya, pakai depan. Belakang pula ya. Ni sama. Payah kok. Payah kok. Nanti balik ni lagi buat. Ni sama belakang ni. Seluar sama dengan seluar selek kek aku. Sama je, seluar selek. Ni sama, ni sama. Cikgu belakang ni, nak belakang? Belakang. Mereka sama je kek? Ya? Sama je kan? Sama. Memang beza dia atas ni sikit. Kalau orang ambil bawah ni sama, tak boleh ikut kain nampak atas. Ni kena sama. Kayu. Ni buat gesang logo dulu.
Nanti saya tunjuk lagi gear tu buat pattern okey. Cuma nak kebal dulu. Usang dulu. Ha? Lepas tu sini kita naik satu inci setengah. Dari mana ni? Inci setengah. Daripada dari, ni. Daripada garisan. Oh, garisan tu. Okey, garisan asal itu. Okey. Daripada inci setengah ni, kita ambil satu penal hair sini. Satu penal hair. Dua setengah. Entah ada yang berapa lah. Dua setengah. Lepas tu naik seci setengah sekali lagi. Ni naik setengah seci. Oh, yang tinggi eh. Oh, takkan. Okey. Lepas tu nak tahu ni, cari setengah bau. Bau apa? Bau 9.5. Nak dia 19. Sama dengan depan. Sama lah ni. Lepas tu kita buat ni. Ya. Yeah. Okey, mula-mula kita ambil ni buat garisan lurus ni. Sama je kok. Seperti baju kurung. Ini sabi.